Sementara itu, hasil tinjauan kru berita Al-Hijrah di Pasar Basah sekitar Ibu Negara pula mendapati berlaku kenaikan harga ikan sehingga 10%. Rata-rata peniaga ditemui berkata kenaikan harga itu berlaku susulan bekalan ikan yang jatuh merudum sehingga 50%. Wartawan Khadizah Faisal ada butirannya. Menurut salah seorang peniaga ikan, Harry Sudin, situasi ini menyebabkan dia terpaksa menaikkan harga ikan sehingga 10% kepada pembeli berbanding sebelum musim perayaan berikutan kenaikan harga daripada pemborong yang juga sebanyak 10%. Antara jenis ikan yang telah dinaikkan, ikan kembung meningkat kepada RM20 sekilogram berbanding RM16 sebelum ini. Belaling naik kepada RM15 daripada RM8, siakap RM20 berbanding RM16. Dan sardin RM16 yang mana hanya RM10 sekilogram sebelum ini. Orang naik ikut harga dia oranglah bagi. Masa sekarang ni nak cari untung RM2 pun susah. Orang ingat yang beli ni kan macam customer kan. Dia orang ingat kita orang up harga sebabkan ikan kurang kan. Tapi sebenarnya ikan tu memang harga dia sampai dari supplier dia mahal. Menurut peniaga ikan Nik Muhammad Ismail Nikman pula, dia sama sekali tidak menaikkan harga ikan walaupun permintaan ikan daripada pengguna tetap tidak meningkat ketika berlakunya krisis bekalan ayam. Dalam 10% lah. Ha, kita jual harga biasa je. Dia orang nak datang sini nak beli ayam, mana ada ayam macam tu, macam mana cakap dia? Dia orang dah lah, esok lah, tunggu esok lah. Menurut salah seorang pengguna pula berkata, beliau tidak menafikan berlaku kenaikan harga selain agak sukar untuk mendapatkan bekalan itu. Ada kat mana-mana tempat lah. Biasa kita beli ikan macam ikan siakap lah, RM18 sekilo kan. Sekarang naik RM25 macam tu lah. Selalu cari tu memang tak susah lah kan. Biasa kadang pergi segi ke mana kan, kadang-kadang tak ada jugalah ikan tu. Tambah peniaga lagi, kekurangan bekalan ikan yang diperoleh dan dianggarkan merundum jatuh sehingga 50% itu sedikit sebanyak telah menjejaskan pendapatan mereka, lebih-lebih lagi apabila kos modal lebih tinggi namun pada masa sama kurang permintaan. Situasi itu adakala telah menyebabkan mereka terpaksa menjual ikan sejuk beku berbanding ikan segar. Rata-rata peniaga berpandangan isu kenaikan harga ikan ini hanya akan selesai sekiranya bekalan ikan mencukupi. Namun dengan isu bekalan makanan yang berlaku sejak akhir-akhir ini, diharapkan tidak ada mana-mana pihak yang tidak bertanggungjawab mengambil kesempatan untuk mengaut keuntungan. Khadizah Faisal melaporkan untuk Berita Al-Hijrah.